Mereka baik-baik. Okay, mungkin peminat-peminat Datuk nak tahu perkembangan Datuk dah lama tak keluar TV dan apa aktiviti Datuk sekarang? Sebenarnya sekarang saya hanya menerbitkan program-program TV dan juga baru siapkan sebuah filem. Bakal mungkin akan ditayangkan pada hujung tahun ini. Mungkin boleh cerita sikit pasal filem yang akan ataupun rahsia? Rahsia tak rahsia, tapi saya boleh share sikit tajuklah filem tu. Tajuk filem ialah Sumpahan Jerunai. Ini mengisahkan sebuah kejadian budaya yang benar-benar berlaku semasa abad 16, ya, abad 16, warisan kaum Melanau daripada Sarawak. Ini ada cerita seram. Kita dah habis penggambaran pun dah siap. Kita habis penggambaran pada tahun 2019 dan kita dah siapkan filem. Hanya tunggu tayangan saja. Saya memang nak share lah dengan kan filem ini. Jadi tunggu ya berita baik daripada kami dan kita akan siapkan promo dan kempen dan harap penonton dan peminat semua akan menyertai kempen-kempen yang kami sediakan nanti.